Ulang, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, coba alif. Alif, ba. Alif, ba, ta, ya, jim, ha, ho, da, sha, go, jai, shin, shin, sha, da, to, so, ain, kin, wa, kof, kaf, lam, min, non, kami ada bayi. Ya. Lam mana nak? Lam. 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 Mana? Lam pin. Oh iya. Lam. Iya? Iya. Lam. Iya mana iya? Ya. Mana? Di. Mana? Iya. Mana dal nak? Dal, dal. Ya. Iya. Mana ba? Ba. Mana ba? Iya. Ba. Mana jim? Jim. Iya. Mana nun? Nun. Nun. Iya. Mana ho? Ho. Ho. Iya, mana nak? Ho. Ih, mana-mana? Mana coba tunjuk lagi. Mana? Dedek. Ho, ho. Itu. Ho, nak, mana ho? Ho. Mana, mana? Ho. Ni ho. Alif, ba, ta, so. Bukan. Mana ro. Ah ini ah, mana? Ko. Iya, ini ro. Ini ko. Iya, mana nun? Bukan nun. Terus ini lam alif nak, lam alif. Lam alif. Mana lam alif? Lam alif. Oh iya. Aku buka lam alif. Iya. Lam alif. Sudah. Apa lagi ya? Kap, kap. Kap. Ui, pintanya kop. Kop. Iya. To mana to nak? To, to. To mana nak? Iya. Zo? Zo? Oh, to zo ain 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 rin fa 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 mana fa fa tupi. Iya mana nak iya pintar ya mana lagi ya alif alif mana nak alif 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 iya apa lagi ya Hamzah mana Hamzah? Hamzah? Iya. Ya. Coba coba satu kali lagi, satu kali lagi. Alif bata coba coba alif bata nak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif ba ta la jim ha ko da sa ko jai. Jangan ya, tambah busana ba. Ta to. So. Terus? So. Hah? Nggak mau makan mainan coklat. Liba. Ah, enggak, coba ulang lagi, ulang lagi. Alif. Alif. Pelan-pelan. Ba. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Da. Sa. Ko. Jai. Aku bu. Alif. Iya. Alif. Iya. Sa. Sin. Shin. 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 Sot. Mana nak? Do, to, zo, ain, rin. Ain. Hmm. Ini apa, Pi? Mana, mana? A. Oh, rin. Rin tu, Pi. Iya, yuk. Dah ya. Sadaqallahul azim. Bukan. Dah, sadaqallahul azim ya. Assalamualaikum. Dadah. Dadah. Dadah.